ketenangan itu bukan di luar, di mana-mana. Bukan di secret recipe, bukan di Papa Rich. Ianya di dalam bawah. Ya, duduk diam, tarik nafas, lepas nafas, tutup mata, cari ketenangan itu dan rasa tenang. Rasa aman dan tenang. Awak boleh buat seperti ini. Kalau awak tak nak duduk seperti ini, awak boleh duduk bersila selepas sembahyang. Cara macam mana sekalipun awak akan duduk, tarik nafas, lepas nafas, tarik nafas tanpa gangguan siapa-siapa. Nampak seperti tidur tetapi bukan tidur. Tak boleh buat baring ni. Baring nanti saya akan ajar awak. Kenapa awak belum boleh buat baring dah? Dan bila nak buat tu? Ya. Tak apa, saya ajar sekarang. Okey. Kalau orang ada penyakit sebab saya pakai tidur. Kalau ada orang ada penyakit tidur, iaitu insomnia. Tak boleh tidur. Tak boleh tidur. Dia makan ubat tidur, kan? Hari-hari dia akan makan tidur. Kita tak nak buat itu. Kalau dia ada bukan insomnia, ada insomnia tu emosi. Tak boleh tidur. Kalau ada dia penyakit dia ada beremosi tinggi dan dia tidak boleh tidur, dia akan menggunakan cara yang saya akan cakap. Ya. Dan walaupun dia ada insomnia hyper atau kronik atau narkolepsi, narkolepsi itu alih-alih dia tertidur. Kan ada orang yang reverse, narkolepsi itu dia tak boleh tidur langsung. Dia memang aktif dia. Ya. Tetapi kalau awak mengalami masalah tidak boleh tidur, awak akan menggunakan kaedah yang saya cakap tadi itu, saya buat tadi, mencari ketenangan dalam diri semasa awak baring. Awak akan baring, tutup mata, awak akan buat cara macam itu, cari ketenangan dalam diri. Tarik nafas, lepas nafas, tarik nafas, lepas nafas, cari ketenangan. Maksudnya, dengan ketenangan itu, awak akan automatically tidur dalam kiraan 3 minit atau kurang daripada itu. Jadi yang dalam kiraan 1, 2, 3 tu, itu mana nak tidur tak bangun lah. Kalau saya tak kira 1, 2, 3 tu tak bangun, boleh terus tidur lah. Tidur. Jadi tak payah kita ikut 1, 2, 3 kan? Tak payah. 1, 2, 3 tu kita bila saya nak suruh bangun saya. Ataupun biar dia bangun sendiri ke? Tak. Kalau dia bangun, kalau dia tidur dia bangun sendiri lah. Setiap orang yang tidur, kalau dia tak mati dia bangun sendiri. Tetapi kalau awak buat pada mas kata atau buat pada doktor, doktor kata dia tak boleh, dia ada masalah kan. Jadi awak nak buat ke dia, buat macam mana saya buat, dan awak cakap kepada doktor, okey, sekarang kita akan keluarkan daripada ruang ketenangan. Sebab apa saya kata keluar daripada ruang ketenangan? Sebab orang tidak akan keluar daripada ruang ketenangan dia tanpa disuruh. Itu sebab dia boleh tidur. Tanpa makan ubat dia boleh tidur. Dia tak nak keluar sebab dia tenang. Dan cara yang awak buat ni, cara nak tidur kata kan, dia boleh buat di mana-mana saja, walaupun dekat luar anjing menyalak, walaupun anak neighbor menangis, walaupun keadaan panas, awak tetap boleh tidur dengan cara ini.